Apa khabar budak target sekolah dah jadi CEO? Ada relevan juga soalan ini. Rezeki itu kepunyaan Allah. Orang kata usaha tidak akan mengkhianati hasil. Namun ada orang yang lahir sudah pun berjaya dan mendapat kemasyuran yang luar biasa. Seperti apa kisahnya kali ini? Ikuti kami. Pada awal 1980-an, rakyat Malaysia digemparkan dengan kemunculan Muhammad Shukri Hadafi Abdul Aziz, seorang kanak-kanak pintar dari Kuala Ketil, Kedah yang mampu membaca dan menulis ketika berusia 4 tahun. Menurut Zaharah Nawawi yang menulis artikel Ibu tahun ini dalam majalah wanita terbitan Ogos 1975 yang mengulas mengenai kepintaran Syukri. Syukri berjaya menjadi pandai dalam usia yang begitu muda dan jarang diperoleh sebarang anak. Sekarang Syukri yang berusia 4 tahun itu bukan setakat kenal Alif Bata. Bukan hanya kenal ABC, bukan cuma kenal sepah bulan tapi boleh membaca apa sahaja, mengeja apa sahaja tanpa tak agak dan tanpa salah dan silap. Ketabahan Zaharah mendidik syukri sehingga pandai membaca dalam usia 4 tahun telah menobatkan wanita itu sebagai ibu tahun ini. Sebenarnya tahun Wanita Antarabangsa pada tahun 1975 bertepatan dengan sambutan Hari Wanita Malaysia pada Ogos dan ulang tahun ke-6 majalah Wanita. Kebolehan istimewa yang dimiliki oleh Shukri ketika itu telah menarik perhatian masyarakat umum sehingga kanak-kanak tersebut diambil berlaku dalam filem Menanti Hari Esok pada tahun 1977 arahan Tansi Jim Sam bersama bintang ternama ketika itu seperti Seniwati Sari Mah dan Nur Kumalasari. Namun begitu, perhatian berlebihan yang diberi masyarakat ketika itu bukanlah mengenai hubungan antara elemen kepintaran kanak-kanak ke itu dengan keperluan pendidikannya yang boleh membantu kejayaan di masa hadapan. Yang menjadi fokus masyarakat pada masa itu ialah bagaimana Ibu Syukri mengajar anaknya membaca dan menulis. Oleh itu, tidak hairanlah mengapa Syukri kemudiannya tercicir daripada mendapat pendidikan yang sewajarnya dalam artikel yang disiarkan oleh Mastika edisi Jun 2000 bertajuk Maafkan Saya ia menelusuri kehidupan kanak-kanak pintar berkenaan yang ketika itu tinggal bersama kakaknya di Baling Kedah Syukri sedar ramai orang yang ingin mengetahui perjalanan hidupnya yang satu ketika dahulu dianggap sebagai budak paling pintar di Malaysia tetapi bukanlah mudah untuk dia luahkan kerana sejak 30 tahun lalu, terlalu banyak peristiwa dilaluinya. Syukri yang berjaya memperoleh 17 agregat dalam peperiksaan sijil rendah pelajaran SRP pada 1985 seterusnya diambil oleh Profesor Diraja Ungku Aziz menjadi anak angkat supaya kecemerlangannya terus diperhebatkan. Tidak lama sepak Akbar keluarkan keputusan peperiksaan itu. Syukri diberitahu oleh Profesor Diraja Ungku Aziz dan Puan Azah Aziz berminat untuk menjadi penjaganya menanggung pelajaran supaya kepandaiannya tidak sia-sia begitu sahaja. Ungku Aziz seterusnya membawa Syukri ke Kuala Lumpur dan dimasukkan ke Sekolah Tinggi Kelang STK. Malang sungguh. Tidak lama kemudian Syukri mula hanyut menghisap menghisap dan mengabaikan pelajarannya. Satu malam Shukri ditangkap oleh guru kerana balik lewat ke asramanya. Esoknya, Shukri mendapat surat yang dia dibuang dari asrama. Sejak itu Pak Ungku tidak mahu menjadi penjaganya lagi kerana terlalu marah dengannya. Sejak itu kehidupan Shukri menjadi lintang pukang tanpa haluan. Beberapa kali dia ditangkap polis kerana mencuri dan membawa ganja seterusnya dipenjarakan. Malah pada 1988 dia dipenjara setahun kerana mencuri di Sungai Bakap Pulau Pinang. Kemudian, dia kena penjara setahun lagi kerana membawa enam paket ganja. Pada 1998, dia ditangkap pula di Kuala Ketil semasa membawa ganja. Hakim jatuhkan hukuman denda RM600 atau 3 bulan penjara. Dia memilih untuk dipenjarakan kerana tiada wang untuk membayar denda. Melalui wawancara itu juga Syukri tidak mahu masyarakat memandang serong terhadapnya sebagai bekas banduan dan diinsaf kerana melakukan banyak kesilapan dalam hidupnya sehingga mengecewakan ramai orang yang membantunya termasuk Ungku Aziz dan Puan Azah Aziz sehingga gagal mencapai bintang. Tidak banyak kisah mengenai Chiang Ting Ming yang menjadi pelajar termuda di California Institute of Technology Chiang ketika berusia 15 tahun pada masa itu bukan sahaja pelajar termuda California Institute of Technology tetapi juga dalam kalangan top 5 keputusan terbaik Bukan setakat pelajar termuda yang pernah memasuki institusi berpastis tersebut Chiang Ting Ming juga berjaya menjadi pelajar termuda yang pernah menerima anugerah Undergraduate Students' Merit Award selama 2 tahun berturut-turut di institusi tersebut Chang Timing telah ditawarkan 13 jenis biasiswa dari organisasi yang berbeza untuk melanjutkan pelajarannya kerana kepandaiannya yang luar biasa ini juga dia kemudiannya melanjutkan pelajaran di peringkat PhD dalam bidang fizik zarah di Cornell University New York dan telah dilantik sebagai tetamu kehormat dalam Thai Beta Pi iaitu sebuah persatuan kejuruteraan yang kedua tertua di dunia pada tahun 2002, dia telah dimasukkan ke HK Alex selepas dikatakan mengalami gejala-gejala kemurungan dan tekanan perasaan yang amat teruk. Dia kemudiannya meninggal dunia pada 6 Januari 2007 di Seremban pada umur 33 tahun. Pada tahun 2015, Malaysia sekali lagi dikejutkan dengan masalah budak genius. Kali ini melibatkan seorang pelajar genius matematik tajaan MARA yang telah dijatuhkan hukuman penjara selama 5 tahun di United Kingdom kerana kantoi memiliki 30,000 gambar tidak senonoh kanak-kanak dan ada di antara gambar tersebut telah dirakamkan oleh dirinya sendiri. Nefitri yang ditahan di kediamannya di West London mula belajar di Imperial College sejak tahun 2014. Pihak polis Metropolitan berjaya mengesan Nofitri selepas menemui satu akaun internet miliknya yang telah memuat turun beribu-ribu video dan imej kanak-kanak. Polis telah bertindak menggeledah rumahnya pada November 2014 dan menemui komputer riba milik Nofitri yang masih terbuka bersebelahan sebuah patung kanak-kanak. Ketika ditahan, polis mendapati Nofitri yang juga pemegang bisiswa matematik memiliki 601 buah video dan imej lucah kategori A iaitu kategori penyalahgunaan yang melibatkan aktiviti seksual kanak-kanak. Serta berat 100 bahan lucah kategori B dan C tapi yang peliknya menurut laporan daripada Akbar Hofitons Post UK pihak Marah sendiri tidak mengambil sebarang tindakan tegas terhadap pesalah ini malah Marah sanggup memberi beasiswa kepada lelaki ini bagi meneruskan pengajiannya di universiti tempatan apabila sudah habis tempoh hukuman penjara dengan alasan dia seorang pelajar contoh dan aset bernilai kepada negara walaupun pada mulanya pelajar jenis Nofitri Azmi Nordin dijatuhkan hukuman penjara 5 tahun dengan surat sokongan pensyarah, laporan psikiatrik dan kelakuan baik. Dia akhirnya hanya perlu menghadapi 9 bulan penjara sebelum dibebaskan. Namun pada tahun 2019 kecoh apabila ada orang tweet mengatakan bahawa dia sedang menyambung pelajarannya di Universiti Kemasaan Malaysia sebagai calon PhD. Tweet ini juga menyarankan supaya semua orang berhati-hati tetapi perkara ini mendapat perhatian seorang profesor yang merupakan penyelia tesis Nofitri. Beliau menyatakan agar diberikan peluang kedua kepadanya kerana mungkin dia sudah berubah. Untuk pengetahuan anda, bijak tak bijak Nofitri ini, dia mampu menghabiskan master dalam masa setahun sahaja. Kira-kira sedekat yang lalu negara dihebohkan dengan kemunculan seorang kanak-kanak genius yang mampu menyelesaikan pelbagai masalah dalam mata pelajaran matematik seperti algebra, indeks dan trigonometri. Ketika berusia hanya enam tahun pada ketika itu, Adiputra Abdul Ghani mengakui bahawa kepintaran luar biasa yang dimilikinya itu adalah pemberian Allah SWT untuknya. Yang lebih mengejutkan, budak ini baru berusia enam tahun tetapi kepintarannya telah berjaya menarik minat setiap golongan masyarakat di Malaysia pada masa tersebut. Sampaikan dia dinobatkan sebagai ahli matematik Islam abad ke-21 oleh Universiti Riau di Indonesia pada tahun 2009. Adi juga telah menghasilkan 235 formulir matematik dan 12 daripadanya telah pun diterbitkan dalam sebuah buku bertajuk Seni Matematik Islam. Bukan setakat itu sahaja, bukunya juga telah digunakan sebagai rujukan untuk pelajar sekolah rendah dan menengah di negara Brunei tetapi malangnya ia masih tidak mendapat pengiktirafan di Malaysia. Bagaimanapun beberapa tahun selepas itu, ramai pihak mula melahirkan kebimbangan apabila Adi Putra mengambil keputusan untuk berhenti belajar di sekolah Islam antarabangsa sebab menyifatkan sistem pendidikan sedia ada tidak sesuai dengannya. Malah masih teringat kata-katanya ketika itu apabila beliau mengumpamakan dirinya seperti kereta Ferrari yang dipandu seperti kereta kancil. Tanpa sebarang sijil ini jugalah beliau gagal untuk memasuki mana-mana universiti terbaik luar negara. Namun begitu, Adik Putra masih lagi seorang jenis dan sering memberikan ceramah di sekolah dan universiti tempatan. Malahan turut menerima jemputan untuk menjadi tenaga pengajar di University of Brunei Darussalam untuk berkongsi kepakarannya dalam matematik. Sebenarnya ramai kanak-kanak di Malaysia dilahirkan dengan bakat dan ilmu luar biasa yang jelas tidak dihargai negara. Tidak terlepas jika bercakap soal genius, terngiang-ngiang nama Sufiah Yusof yang akhirnya malap di bumi United Kingdom. Tidak tahulah siapa yang salah. Sekian, terima kasih.